Seorang bekas juru kamera RTM Zainal Ali Hashim, 83 tahun, meninggal dunia di Hospital Kuala Lumpur akibat diserang strok selepas minggu mendapatkan rawatan di hospital berkenaan. Jenazah Allahyarham selamat dikebumikan di Tanah Perkuburan Islam Kota Damansara, Selangor petang tadi. Terdahulu, jenazah disembahyangkan di Masjid Kota Damansara. Dan telah berada di hospital kurang lebih seminggu sebelum arwah meninggal. Hari ini alhamdulillah semuanya berjalan lancar, hujan pun berhenti. Jadi selamatlah beliau dikebumikan. Isteri Allahyarham Zainal telah meninggal dunia 2 bulan yang lalu akibat sakit tua. Allahyarham meninggalkan 4 orang anak. Allahyarham merupakan bekas juru kamera yang berkhidmat di RTM selama lebih 40 tahun bermula tahun 1966.